La ñoñera no vale, chacha. Y come dinero con tomanda. O yo pica core. Rally selector. Yeah, jadi dia pun lagi ni anyway Parman. Eh, mana yang sedih Parman? Adi kata tu kau Parman. Dia rumah jadi Parman. Jadi dia pun lagi ni anyway Parman. Ini kata tu Parman. Rumah bisa hilang Parman. Benda tu Parman. Ibu bisa hilang. Ini kata tu Parman. Kau nak cium dong? Kau yang gue cium.